Bude, hodím. Mě. Tak nak kau lihat bawah tak? Kau tak kacau ke sana? Kau bayar kor? Kor tak jasa kor? Kau? Ziri. Ziri. Hazir. Hazir itu kau? Ini kau di kau. Ini kau di kau. ये देखा हम सकते हैं इधर Ah!
Hadi bakalım.
त्यो त ल्याइदिए से ल्याउनु त भिडियोमा देखाइदिउँ सि लागिसकेको छ नभए Mm-hmm.